Lebih 1,000 tiket kereta api percuma yang ditawarkan Kereta Api Tanah Melayu Berhad KTMB habis ditebus pagi tadi. Perkhidmatan berkenaan merangkumi laluan ke Padang Besar, Ipoh, Tumpat dan Johor dari Kuala Lumpur. Ini merupakan tahun ketiga tiket percuma diperkenal KTMB dengan kerjasama Permanis Nyam Berhad, pengeluar minuman Tropicana sempena Aidilfitri. Kelainan tahun ini ialah penambahan laluan dari Kuala Lumpur ke Tumpat yang telah mula dibuka 19 Mei lalu. Selain membantu orang ramai balik kampung, kempen ini bertujuan mengurangkan kesesakan lalu lintas. Kita dapat mengurangkan kesesakan di jalan raya. Ini salah satu daripada sumbangan kita kepada rakyat di Malaysia untuk mengurangkan kesesakan jalan raya, dan kita galakkan orang ramai menggunakan pengangkutan awam kerana pada masa perayaan kita percaya bahawa kesesakan akan berlaku di mana-mana. Orang ramai hanya dibenarkan menebus 2 keping tiket setiap seorang, dan konsep siapa cepat dia dapat digunakan bagi merebut jumlah tiket yang ditawarkan. Ada pengunjung mula menunggu seawal 5 pagi bagi merebut tiket percuma yang ditawarkan. Masa saya study week tu, kebetulan saya dapat WhatsApp daripada mak cerita pasal ada 1,000 tiket free tu. Saya datanglah, lepas tengok dalam pukul 5 dah macam ramai orang. Daripada pagi lah. Lepas tu kali kedua tu saya nampak daripada Facebook. Macam tu saya tanya pukul berapa kan? Saya datang je lah. Bersyukurlah sebab diberi peluang untuk dapat tiket. Cuma so macam dia satu medium yang baik lah untuk orang-orang balik kampung raya semua. Harapan akan datang, harapnya untuk raya yang akan datang, harap dibuat lagi lah tiket free macam ni sebab dia beri manfaat lah kepada semua. Saya tahu daripada WhatsApp, pasal grup. Ipoh, untuk adik. Sini-sini adik. Lebih 300,000 tiket ditawarkan untuk perjalanan sempena sambutan Aidilfitri mulai 24 Jun hingga 17 Julai ini.